Sis, boleh tolong tunjuk cara guna tapak piping mesin injeksi tak? Boleh, okey. Mula-mula sekali anda kena buka dulu plate dekat mesin jahit anda ni. Sebab apa? Sebab tapak piping ni dia memang ada plate khas dia yang dah di-attach dengan corong tapak piping tu. Okey, untuk gigi mesin ni pun kita akan tukar juga sebab gigi mesin yang asal dengan gigi mesin tapak piping ni adalah berbeza. Okey, kemudian anda pasangkan gigi mesin. Selepas siap pasang gigi mesin, barulah anda pasangkan plate yang dah di-attach dengan tapak piping. Kemudian anda pasangkan dia punya kasut. Dah siap pasang, anda masukkan kain piping ke dalam corong piping tu. Pak nak pasang kain piping ni, pastikan kain yang bahagian tak cantik menghadap anda. Kemudian anda tarik saja dan dia akan berlipat macam dalam video ni. Di bahagian hujung kain tu anda silang-silangkan masuk ke dalam jaring piping tu. Last sekali anda ambil kain yang anda nak piping tu, anda letak di antara lipatan yang dah dia auto lipat tadi. Kemudian anda cuma perlu kontrol anda punya kain yang nak piping tu saja. Selebihnya anda serahkan kepada tapak piping tu untuk dia buat kerja dia. Anda boleh dapatkan set tapak piping ni dekat Haidar Anas Trading. Jadi set ni dia dah siap lengkap mai sekali dengan dia punya gigi mesin tu dan dia punya kasut. Jadi anda tak payahlah pening-pening nak cari kat tempat lain, okey?